Mimi tengah. Mimi relax. Kak Mimi naik dari sini boleh nampak, nampak. Ucing, ucing. Nah, ambil gambar. Betul. Happy to you. Happy to you. Happy birthday, Mimi. Happy birthday, Mimi. Dah, bila nak tepuk tangan? Kerja dah dapat kek. Okay. Blow. Dah, sudahlah. Hampa blow lah, hampa blow lah. Jangan ayat liok ya keluar. Apa jangan liok? Dah. Dah. Stres Mimi tengok ada api semua. Dah. Okey apa? Dia tak kejar tak. Ni duduk kangkang. Kacak punya aku. Kangkang. Sampai naik terkangkang Mimi. Tomek kan? Okay dah, letak balik.